guys, kita mencari pork burger. Mana pork burger Kia? Pork burger. Ah, Burger Street. Burger Street. Burger Street. Kam. Ni jalan ni, jalannya. Ni jalan ni. Kita di Burger Street. Burger Street. Kita ada menu dari sini. Ah, ni menunya. Sini ada. Kita order ni lah ni. Dan kita ada, dia ada jual. Oh, semua ni lah. Harga dia RM12. Okay. Combo. Okay, baik. Dah? Jadi, kita tengok kita sampai tujuh. Ya, nantilah. Belum siap pergi, belum siap. Masak, guys. Masak. Ada orang. Kita lagi. Apa nama kedai ni? Burger Corner. Oh, ya. Jadi kita order ini. Ni ada perempuan. Kita mana burger dek ya? Mana burger dek? Mana dek? Come, so. Situ, come. Okay, dah siap order dah. Ha, ni order dia. Order untuk Super Hungry Burger. Tak, tak tahu, sini. Super Hungry Burger. Okay, guys. Okay. Kita belum tunggu adalah. Okay, thank you. Say bye. Jangan lupa. Bye. Burgernya guys. Oh, patty-nya guys. Semua ni guys. Jom kita makan guys. Dah. Okay, guys, kita makan guys. Ah, cuba.